Nabi jawab, waman, siapa lagi kalau tidak Yahudi Nasara. Maknanya kita ni umat akhir zaman, Nabi kata pasti akan ikut Yahudi Nasara. Ikut Yahudi Nasara habis dah. Nampak? Baca Quran apa orang kerti? Anak kita. Orang muda-muda ni. Dia ada beragak macam sikar je. Suruh baca suruh. Tak ada. Kita dah kerti. Dia rasa suruh hak berlomba mutuh. Mari baca Yasin ni sepuluh Syakban. Surat Yasin yang kecil habis dah. Dah habis terpaksa ambil Quran besar. Tak? Dia pun cari kat mana surat Yasin. Siapa kisah? Tak jumpa. Berat nanam. Buta Quran terus. Hak surat Yasin tak apalah di depan kali. Hak surat Quran besar ni. Siapa kisah? Orang lain tiga kali Yasin tak jumpa. Kat mana? Tak cari Yasin. Dah balik kita bahan cari. Bahan raja kuih. Dah baca Yasin. Nampak mana ke dia? Tu ayah ha? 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 Suka-sukalah buta kita Quran. Dah muda-muda kau buta lagi. Nah. Kalau tanya kita, kita boleh jawab. Orang muda-muda je tak boleh nak jawab dah kalau bab agama ni. Kalau bab nyanyi, bab main, bab lagu reti. Kalau nyawa manja hada fa inna ma yujahidu li nafsi. Surah mana kau? Surah mana? Kalau orang tanya. Surah Al-Ankabut. Kita tak jumpa jari tau. Surah Labah-Labah. Budak-budak ni reti. Surah Labah-Labah. Tak ada masa nak layang. Nampak? Kumpulan spider tahu. Nampak? Labah-Labah kumpulan spider tu tahu. Kalau surah Al-Ankabut tak tahu. Spider tahu. Terus memburu menawan cintamu. Oh, betul. Oh, tu pandai. Kita buat modal. Ha? Jangan marah. Dah. Ha, tu anda. Tengok konsert siapa dak semayang. Nah. Skopi yang mari tu. Kuala Lumpur. Berapa ribu orang dak semayang. Budak-budak muda. Dia tak sedar orang yang tidak semayang, skopi yang akan ketik dia. Dalam kubur. Betul tak? Diceritakan dalam hadis, orang yang meninggalkan solat, disediakan baginya kala jengking. Kala jengking ni Melayu. Orang putih panggil scorpion. Dia tak erti tu. Dia ingat scorpion honu. Hot nyanyi. What you give, you get back. Oh. Orang muda ni. Quran pula. Ayah dia siratul labi. Faham? Dah anak. Wairi magdu. Anak. Faham? Ayah tu siratul labi. Faham tak? Ha, ahli sama hidup. Faham tak? Dah kalau hak nimbang, balik awal teru. Neh, Allahu Rabbi, betul semula kita ni jauh dah. Jauh sangat ni, kena balik, kena balik, kena balik. Neh, generasi yang buta Al-Quran. Orang dulu kalau ada anak dia tak pandai Quran, tak we to be di rumah. Takut orang tahu, ada anak tak reti baca Quran. Duduk rumah, kena kurung. Nah, kita tak ada hak dah. Tuition ha. Ayuh siapa tak pergi dengar pada doa ni. Layang ke tuition anak.